Hai, assalamualaikum. Saya Haji Zafuan dan ada Mauri, Corbin and Boy. Hari ini kita akan memberi sumbangan melalui kotak rezeki Syawal JDT di Kampung Sungai Beling. So, sekarang dah pukul 10.20. Jom kita bergerak. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Cik. Ada sedikit sumbangan daripada tim JDT. Good morning. Ini anak yatim semua. Selamat berpuasa. Selamat hari ini ada sumbangan daripada kami. Okay. Terima kasih banyak. Pemain JDT. Kita orang menyampaikan, Cik. Ya, rezeki kita kongsi. Kita kongsi. Berapa umur dah? 34. Oh, 34. Sebaiklah. Cik. Jangan nangis, Makcik. Jangan nangis. Cik, jangan nangis. Kita datang dah. Betul. Sama. Apa? Jaga diri, ya. Salam. Sabot arah suami nak senang. Makcik kena kuat. Kalau makcik tak kuat, makcik boleh. Kalau makcik tak kuat, makcik tak boleh jaga dia. Betul. Okey, okay, macam ni, Cik. Kita senang pun ujian, kita susah pun ujian. Semuanya Allah uji. Sekejap ni je, kat sini je. Makan semua macam mana, Cik? Makcik masak sendirilah. Apa yang ada, ada macam tu. Apa yang ada, saya makanlah. Ikan kering. Latih buat sambal latih. Makanlah sayur air, apa-apa gitu. Nanti makan, kan? Tak bersih. Kita ada Allah, kan? InsyaAllah. Allah yang tahu. Betul. Saya berdoa, kata. Oh, ramai. Jangan sedih-sedih. Jangan sedih-sedih, Kak. Tak nangis. Kak kuat, akak kuat. Jangan sedih-sedih. Nah, jangan sedih-sedih. Kena kuat, akak kuat. Don't cry. Taqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin. InsyaAllah, Cik. Terima kasih. Amin. Doakan kami pemain JDT semoga berjaya. InsyaAllah. Ya. Alright guys, that's a wrap for today. We hope that we could help the people with what we did, our contributions, and we hope to do it again soon. Thank you for watching, thank you for joining us. Until then, thank you guys. Bye bye.